tak main bola biasa kan. Dia cakap, bila kita nak main bola, bola biasa ni? Kan? So, that's why, okay, it's very important, okay, dia punya progress. Okay, kita tak boleh skip. Okay, macam anak kita lah, okay, dia start dengan apa, golek-golek dulu, lepas tu dia merangkak, lepas tu dia tatik-tatik, lepas tu dia jalan, boleh lari. Okay, so kita, we cannot avoid, okay, that process. Alright, okay. Siapa hilang ni, seorang bagi aku ni. Tiga macam tu. Okay. Wow, nak go. Alright.